Korang pernah dengar tak, gula ni adalah silent killer. Selain itu juga, gula pasir kat rumah korang tu boleh menjejaskan kesihatan kita sebab dia ada banyak kesan sampingan kan. Macam kita tahulah, ia boleh mengakibatkan. Jadi, macam mana kita nak elakkan berlakunya penyakit-penyakit sebegini dan kita boleh gunakan alternatif lain untuk kita gantikan gula pasir kat rumah kita tu? Jom saya kongsikan. Korang just boleh consume je Uniwave Stevia Scalavia yang boleh mengubah tahap kesihatan anda. Sebab apa? Uniwave Stevia Scalavia ni, kita memang tak ada gula, tak ada kalori dan kosong karbohidrat. So, memang selamat lah untuk korang consume hari-hari pun. Ha. So, kalau korang rasa macam nak try, nak cuba, nak gantikan gula pasir yang tak elok kat rumah korang tu, gantikan dengan Stevia Scalavia, korang boleh dapatkan sekarang. Dapatkan sekarang!